ada lagi accident. Our new employee join us with Proton, Mr. Lee. Okay. Tengok rakan-rakan kita dari Malaysia. Gone aja lah. Nampak je. Haa, gone. Boleh lah gone. Kashida on the road. Kashida on the road. Where's Kashida? Where's Kashida? Where you Kashida? Malam masih muda guys. What? Nampak berapa ramai bodyguard dia, nampak? Berapa ramai bodyguard? Ada 4 orang. Yang lady. Iron lady ni. Iron lady. So kita dekat competition. Ingatkan kecil je competition ni. Bapak besar mati aku. Oh guys, number guys. In the... Rehearsal. Rehearsal, buddy.